Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat malam. Kita teruskan sesi kelas mengaji tulis artikel jurnal berindeks untuk cover publisher yang besar. Okey. Mungkin orang yang mengikuti kelas digital WhatsApp ni tertanya-tanya kenapa kita nak belajar semua benda ni. Okey, kalau ingat taklimat atau first class saya beritahu bila nak tulis artikel jurnal ni maklumat ni takkan habis. Okey, kita kena belajar satu hingga satu kan. Kalau pensyarah pun setiap minggu dan setiap bulan kita kena update ilmu bagaimana nak menulis artikel jurnal dari masa ke semasa. Jadi wajar kalau student postgrad kita yang baru ni nak menulis artikel jurnal, kita kena tahu semua database yang ada ni supaya kita dapat pengetahuan yang lebih jelas dalam nak menerbitkan artikel jurnal. Kita ada beberapa soalan yang harus dijawab. Contohnya lepas ni saya ada artikel jurnal, saya nak submit, saya nak cepat. Saya ada beberapa artikel nak publish Q1 macam mana. Saya susah nak jawab soalan tu, lagi-lagi orang yang menganggap semua benda adalah mudah. Tanpa ada ilmu, penguasaan tentang kefahaman tentang dunia penerbitan elok secara nyata ataupun secara alam maya seperti mana kita tengah belajar sekarang ni. Kalau you perhatikan satu database ke satu database, saya tahu cara orang yang jawab dekat digital WhatsApp tu sama ada dia dah tengok video ataupun tidak. Okey, bagaimana dia betul-betul memahami yang ada dalam slide pengajaran kita sebenarnya. Setiap satu demi satu daripada WOS kita dapat satu ilmu yang tidak ada di publisher lain ataupun database yang lain. Kita belajar Scopus, kita belajar Era dan kita belajar MySite. Kita dah cover baru-baru ni Sign Direct. Okey, ada je ilmu advanced search yang baru yang kita kena belajar. Okey, malam ni kita tambah satu lagi ilmu. Ini semua bekalan-bekalan yang kena ada lah. Kalau orang tanya dengan saya, sebab ada orang yang tanya dah, saya kadang-kadang bukanlah melawak tapi kena beritahu sebenarnya kita kena sabar dalam mengaji ilmu ni. Saya dah cuba nak kasih cepat tapi tak boleh nak cepat. Ini dia kaedah dia. Kalau seseorang tu tak ada bekalkan ilmu ini, macam mana dia nak terus kekal dengan ilmu penerbitan artikel jurnal. Okey, begitu juga kita belajar tesis dengan outline by outline satu per satu. Okey, begitu juga dengan artikel jurnal kita kena belajar satu per satu. Okey, dia tak susah kalau kita kena belajar daripada awal, daripada asas. Okey. Okey, malam ni saya nak perkenalkan atau you all dah tahu publisher ini iaitu Taylor & Francis. Banyak sekali jurnal-jurnal dia, banyak sekali buku-buku dia. Dekat library penuh dengan buku-buku Taylor & Francis Group ni. Okey. Dan kalau you all nak tahu, kalau saya tak silap, saya tak tahu spesifik dia tahun bila dia dilahirkan, tapi saya tahu dia dah wujud sebelum negara Malaysia merdeka lagi. Kalau tak silap saya dalam 1936 ke 1946, itulah tarikh dia bermula, Taylor & Francis. Okey, jadi dia sebenarnya antara satu publisher yang paling otai lah, antara yang paling senior. Jadi ramai yang muda-muda yang baru-baru ataupun kita baru start set up publisher, Taylor adalah satu tempat akademi yang kita belajar lah apa yang dia buat. Dia sangat besar. Okey, alright. Jadi banyak jurnal-jurnal ataupun bidang-bidang yang tertentu yang pioneer dalam bidang ilmu ni, dia memang ada di Taylor & Francis. Saya rasa pelik kalau seseorang tu tulis artikel jurnal maupun tesis yang tak cite jurnal daripada Taylor & Francis, sebab dia cover almost semua bidang. Almost semua bidang, dan mungkin dah berpuluh-puluh tahun punya publisher pun masih ada lagi yang survive. Jadi saya rasa dia lah salah satunya, selain daripada Sign Direct, dia salah satunya publisher yang perlu kita lihat, perlu kita explore. Kemungkinan besar kalau student postgrad ataupun kita tengah menulis artikel jurnal, kita nak top up bahan-bahan kita yang baik dalam penulisan literature dan sebagainya. So Taylor & Francis yang kita kena tengok ada tak yang match artikel kita yang kita boleh cite, malah kita boleh submit juga di Taylor & Francis. Okey. Saya kadang sebut franchise, kadang sebut Francis. Sama je lah kalau sama-sama sebut silap tu mohon maaf lah Alright. Okey. Alright, kita nak tunjukkan sedikit latar belakang dia. Saya baca je dekat slide, takut hilang dia punya point. Okey, dia ada publish 2700 high quality peer review journal. Maksudnya dia dah ada 2700 journal
dalam Taylor and Francis ni. Okay, so dia kalau nama-nama lain kalau kita dengar baca buku ataupun dia ada subsidiaries lagi dalam channel of the business dia ada Duff Medical Press, Kogan OA, Kogan atau Kogan OA ni Open Access, Routledge and Taylor and Francis. All our journal are published digitally. Mostly journal adalah publish secara online lah, secara digital. Contoh kat sini dah bagi satu situasi pada tahun 2018 dia ada 150 million orang download. So antara banyak tu bilangan dia, maksudnya kalau orang download sampai 150 million tu satu figure yang sangat-sangat besar lah. Sebab tu publisher ni antara publisher antara publisher yang tersohor, yang popular, yang kita kena ambil tahu apa yang ada kan, yang ada dalam publisher ini. Okay. So dia sama jugalah, dia satu platform untuk academician, untuk R&D, untuk reviewer, authors, penyelidik macam kita nak dapatkan artikel dia, kita boleh submit kita punya artikel di sini. Dia boleh involve secara direct or indirectly, jadi reviewer, jadi dia punya editorial board ataupun anything yang berkaitan dengan komuniti dan masyarakat. Sebab Taylor juga mementingkan aspek komuniti dan masyarakat, at least menyumbang sesuatu kepada komuniti. Alright, so website dia tayloranfrancis.com/journals/ So Taylor, ejaan Taylor TAYLORNAND, Francis FRANCIS.com/journal JOURNALS/. Okay, nanti kita dalam slide ni memang ada, nanti all tengok dekat ni link yang saya bagi supaya boleh explore dekat website ni. Okay, antara benda-benda ataupun bidang ilmu saya sebut dah sebab saya dah sediakan, nanti orang tanya juga Taylor and Francis ni cover bidang apa. So area study dia art, behavioral science, bioscience, environmental communication study, computer science, development studies, earth science, economy, finance, business and industry, education, engineering, environmental and agriculture, sustainability, food science, geography, health and social care, humanities, information science, language and literature, law, mathematics, statistics, medicine, nursing, museum, heritage, physical science, political, international relations, social science, sport and leisure, tourism, hospitality and event, urban study. So ini antara bidang-bidang lah. Ni mungkin domain besar, dia ada lagi sub domain lain. Okay, kita try nak explore. So kalau general website dia yang saya sebutkan tadi, tayloranfrancis.com tu. Okay, kita kena pergi satu lagi platform yang online. Jadi website yang general dia, kita pergi satu lagi website yang fokus pada online. So www.tandfonline.com. Okay, dia macam ni. Dia Taylor and Francis tu, dia short form dia TANDF Francis. Jadi www.tandfonline, ini semua rapat online.com. Okay, dekat Taylor and Francis online ni lah kita akan explore advanced search dan sebagainya. Jadi ada dua website. Yang website pertama ni saya nak tunjuk, at least you all tahu Taylor and Francis ada dia punya website. Tapi fokus untuk buat advanced search, kita ada satu lagi website www.tandfonline.com. Okay, kita pergi dekat online version. Okay, kalau pergi dekat website Taylor and Francis ni, kita kena klik dekat bahagian advanced search. Okay, kita akan mula dengan pengeksplorasian kita malam ni untuk tahu apa kelebihan dalam Taylor and Francis ni. Kita klik dulu nombor 1, klik dekat advanced search. Okay, klik kat advanced search. Saya bukan apa, saya nak biasakan you all dengan penggunaan advanced search supaya bila mencari bahan tu kita boleh filter, kita boleh khusus supaya mendapatkan maklumat yang tepat apa yang kita nak cari. Okay, bila buat advanced search ada dua search yang kita akan buat, dua keadaan yang kita akan buat searching untuk malam ni supaya saya tunjuk apa yang manfaat yang ada dalam Taylor and Francis ni. Yang pertama kita akan buat citation search. Yang kedua kita buat article search. Article search maksudnya kita search by title lah. So kita satu buat citation search,
satu lagi kita buat article search ataupun title search. Okay, kita pergi nombor 1 dulu, citation search. Apa tu citation search? Ini pun satu knowledge yang perlu you ambil tahu apa maksud citation search. Okay, citation search ni dia biasanya maklumat dia macam bila kita dalam satu artikel kan ada maklumat-maklumat yang kita perlu tahu. Okay, ini contoh secara detail dia lah Citation search dia biasa kadang nak volume number, issues number, start of page. Jadi bila nak buat citation search ni, maklumat-maklumat ni yang dikatakan citation search. Of course lah kalau artikel tu, jurnal tu walaupun dia belum publish, dia masih lagi in press contoh dia ataupun forthcoming, di online kan, tapi page number tak ada lagi, kadang-kadang volume tak ada lagi, issue pun tak ada lagi. Dia cuma online pada tahun itu pun tak confirm. Kalau online dia 2019, belum tentu dia betul-betul final publish tu 2019. Jadi dia di online kan. Jadi bila citation search ni, dia berkait dengan maklumat-maklumat dalam sebuah artikel lah selain daripada nama jurnal, volume, issues dan page number. Tapi dalam case ni dia tengok start page, betul start nombor 1. Jadi kita pergi dekat straightforward, dekat advanced search bahagian citation search ni. So antara yang kita boleh masukkan adalah ada 5 perkara maklumat yang kena masukkan. Yang pertama nama jurnal. Sekarang ni kita buat citation search sabar dulu, nanti kita buat article search Nombor 1 kita buat citation search. Nombor 1 kena masuk adalah artikel, nama jurnal tersebut, Yang kedua kena masukkan tahun. Yang ketiga masukkan volume. Yang ketiga masukkan volume. Kemudian masukkan dengan issues. Kena masukkan berapa maklumat Yang pertama adalah nama jurnal tersebut, masukkan tahun, masukkan volume dengan number. Volume issue dengan number. Okey, lepas tu kliklah citation search. Okey, sekarang ni kita buat citation search. Jadi bila kita masukkan tadi, katakanlah untuk Taylor ni saya masukkan nama jurnal. Sebab kita kena masukkan nama jurnal kalau nak buat citation search ni. So yang pertama saya masukkan nama jurnal tu International Journal of Sustainable Engineering. Okay, itu nama yang saya letak lah. You all letaklah nama-nama jurnal yang ada dalam Taylor. Dalam kes ni saya letak International Journal of Sustainable Engineering. Dia punya tahun 2020, volume 13, isu nombor 2. Isu nombor 2. Okey, dia pergilah dekat web page. Bila saya dah klik tadi International Journal of Sustainable Engineering tadi tu, okey, saya pergi, dia akan pergi dekat page tu. Sebab kita dah buat citation search, dia terus pergi dekat volume tahun 2020 tu, yang volume 13, isu number 2. Tu bagusnya. Okey, kenapa nak buat citation search? Okay, kadang-kadang kita dah tahu dah maklumat bila artikel tu yang terbaru, dah tahu dah volume number, issues number berapa, kita boleh buat direct pada citation search. Tapi kalau you all ataupun sahabat-sahabat semua belum tahu lagi nama jurnal, volume dan issues number, saya rasa tak perlu lagi gunakan citation search. Saya cuma nak explore, nak beritahu dalam Taylor and Francis ni dia ada 2, yang satu citation search, yang kedua nanti kita buat article search. Jadi untuk citation search nombor 1 ni saya dah explore atas nama International Journal of Sustainable Engineering. So saya dah jumpa dah artikel pada tahun 2020, volume 13 dengan nombor 2. Kalau saya berkenan, memang saya nak lah sebab saya tengah cari. Jadi saya klik dekat isu nombor 2 tu. So dia pergilah dekat page yang ada isu nombor 2 yang jurnal terbaru tu. Adalah beberapa tajuk. Jadi saya berkenan dengan satu tajuk. Tajuk tu A Framework for Sustainable Supplier Selection with Transportation Criteria. Jadi dekat bawah judul itu ada nama authors dan bawah tu ada PDF. Kalau dapatkan full text. Jadi saya klikkan PDF tu, tapi sebabkan saya tak boleh access, saya cuma dapat abstract saja. Jadi untuk dapatkan full text, dapatkan full text, you gunakan access menggunakan University, ResearchGate untuk request, dan juga platform-platform lain, alternatif yang lain untuk dapatkan full text. Okey. Yang kedua, baru kita gunakan advanced search yang kedua. Kita gunakan kaedah yang nombor 2. Tadi kita pakai citation search, sekarang ni kita gunakan advanced search. Okey, advanced search untuk kategori
keyword ataupun dia panggil article search. Okey, kita boleh masukkan beberapa keyword dalam satu tempoh masa. Okey, kita boleh gunakan satu. Dalam kes ni saya cuba nak tunjukkan saya gunakan dua keywords. So dua keyword saya guna sekarang ni adalah critical success factor nombor satu. Yang kedua adalah sustainable manufacturing practices. So saya letakkan dua keyword. Okey, dia berbeza sikit dengan sign direct. Kita pakai boolean yang pakai buka kata dan tutup kata tu. So yang kat sini dia bagi macam satu platform yang lagi friendly. So kita tak payah nak buka kata tutup kata tu, kita just type je berapa keyword yang kita nak. Jadi keyword saya yang pertama adalah critical success factor. Keyword yang kedua adalah sustainable manufacturing practice. Okey. Jadi dekat bawah tu kita boleh buat filter lagi, kita boleh sort lagi. So saya masukkan publication dates. So saya buat range mula tahun 2018 sampai 2020. Okey, saya masukkan tadi dua keywords. Keyword pertama adalah critical success factor, keyword kedua adalah sustainable manufacturing practice. So saya control pula filter dari segi tahun publication, tahun 2018 hingga 2020. Dan masukkan maklumat yang tu, klik search. Bila kat search tu saya dapatlah beberapa artikel. Kat sini dia found one je. Dia found one je sebab mungkin saya search tahun tu tak lama. Jadi saya jumpa satu artikel lah, tajuk dia Critical Success Factor of Sustainable Manufacturing Practice in Malaysia Automotive Industry. Kalau nak, saya klik je dekat judul tersebut. Okey, dan again dia bagi abstract saja sebab saya tak dapatkan full text dia sebab saya tak ada access. Saya kena gunakan access daripada universiti ataupun option-option yang lain. Jadi masuk dia sekarang ni, kita dapat dua tadi. Yang pertama kita boleh buat citation search. Yang kedua kita boleh buat article search. Dengan tadi saya gunakan advanced search, gunakan dua keyword. Yang pertama adalah critical success factor, yang kedua adalah sustainable manufacturing practice. Kawal tahun 2017 sampai tahun 2020 saya temukan satu artikel. Okey, kalau kata tak banyak artikel ni, okey, kita go to the advanced search balik. Mungkin keyword tadi tu kita kena tambah untuk searching untuk dapatkan artikel-artikel yang bersesuaian. Okey, kalau saya memang tujuan saya nak gunakan tadi advanced search, saya nak tahu, okey, dia berbeza sikit. Kalau macam Assign Direct, dia ada journal finder, boleh masukkan title, abstract, keyword dengan field of research untuk dapat kenal pasti jurnal mana yang sesuai dengan keyword searching tersebut. Tapi bagi Teller, dia tak ada platform tu lagi, dia tidak ada find journal punya platform. Apa yang kita boleh buat tadi tu, gunakan advanced search, masuk beberapa keyword yang bersesuaian dengan tajuk artikel yang kita bakal hantar. Contoh macam tadi saya type guna keyword critical success factor dengan sustainable manufacturing practice, dia jumpa artikel tadi. Daripada artikel tu saya tahu siapa empunya jurnal tu. Jadi tengok jurnal tu, oh nama jurnal tu International Journal of Sustainable Engineering. Jadi dekat situ dia boleh hyperlink je. Jadi kita klik je dekat nama jurnal tu, International Journal of Sustainable Engineering, dia akan pergi dekat jurnal tersebut, dekat page dia, website specifically laman untuk International Journal of Sustainable Engineering. So ada beberapa ikon dekat situ, bar dekat situ. Jadi you pilih submit an article. Jadi saya nak submit dekat jurnal ni, saya klik dekat submit an article. Saya klik submit an article tu. Jadi macam biasa you kena create account, ataupun kalau macam saya, dah satu kelebihan yang wajar sebagai calon PhD atau researcher, kita kena register ORCID ataupun saya panggil ORCID, ORCID. Okay, so kalau ada ORCID tu kita tak payah register baru, kita gunakan account tu untuk terus kita boleh submit kita punya artikel dekat jurnal ini. Okay, kalau tak ada kena create account. Dekat slide ni memang saya tunjuk. Okay, you kena klik dekat create account untuk sebelum you nak submit artikel. Jadi kita konsep jurnal ni semua proses adalah melalui sistem. Jadi sistem you kena create account dulu, baru boleh kita submit kita punya artikel ke jurnal ini. Jadi kalau dah ada ORCID tadi tu, dia tak perlu create account, gunakan saja, klik saja register login use with ORCID, klik kat situ, nanti dia akan
dia akan guide kita lah. Okay. Jadi saya terus kepada proses untuk login itu pakai ORCID. So akhirnya dapat lah. Okay. So pergi dekat page International Journal of Sustainable Engineering tadi. Sebelum kita nak ke klik submission tu, dekat sini dia ada home, author and review. So you akan klik dekat authors. Tapi sebelum klik dekat authors tu, kita pergi dekat instruction and form. Macam-macam nama kan. Biasa kita sebut author guideline. So nama kat sini instructions and form. Jadi kita klik dekat instruction dengan form tu. So dia akan bagi detail lah. Dia pergi ke satu slide, klik lagi instruction for authors, nanti dia akan bagi paparan maklumat-maklumat. Jadi you nak hantar jurnal ni, berapa format dia, spacing dia, kemudian kalau nak masuk gambar macam mana, kalau law, kalau akan masukkan gambar berwarna macam mana. Jadi semua maklumat tu dinyatakan dalam instruction and form tu, ataupun author guideline yang kita panggil lah, ataupun instruction for authors. Okay, dah faham semua tu instruction for authors ataupun author guideline tadi, baru klik dekat authors. Ni kenapa nak klik dekat authors ni? Sebab kita nak submit artikel jurnal kita dekat Taylor. Jadi kita klik dekat authors. Okay, bila klik kat authors, dia ada banyak information dia, daripada email, name, ada address. Okay, kemudian kena pilih kita punya keywords. Okay, kena masukkan semua. Ini semua maklumat yang perlu yang perlu diisi, semua yang diperlukan ini. Okay, lagi maklumat-maklumat lain cuma kena masukkan juga. Dan kemudian kita akan attach. Saya dekat slide ni masa ada bulat kan, color warna merah, saya kotakkan merah. So maklumat ni tak boleh nak missing, you kena masukkan semua, termasuk dengan attachment. So kalau dah lengkap, dia tulis kat bawah tu finish. So kalau dah finish tu maksudnya dah lengkap. Okay, itu dia. Kalau nak hantar dekat Taylor, of course boleh pakai OCID tadi untuk login, ataupun you kena create an account. Dan bila dah create account nanti, you nak submit paper, kena ngisi beberapa maklumat tadi lah, nama, email, judul, tajuk dan maklumat-maklumat lain. Dan kena ada attach juga secara detail semua maklumat yang untuk nak submit ni. Kena tengok dekat instruction for authors ataupun author guideline. Okay, saya buat sedikit conclusion untuk video kali ni untuk Taylor and Francis ni. So dia memang banyak artikel yang kita boleh dapat dengan penggunaan search ataupun citation search. Okay, bagi kita tahu dah nak hantar jurnal kat mana dan nak melihatkan current issues berapa, kita boleh gunakan citation search dengan masukkan nama jurnal, volume dan issues numbers dan tahun sekali. Bagi kita yang sedang explore tentang tak tahu kat mana artikel kita ada dua keadaan. Yang pertama, kita nak dapatkan artikel yang baru untuk kita tambah baik dalam penulisan kita, ataupun kita cari bahan, kita nak cari jurnal yang mana yang sesuai untuk jurnal yang kita nak hantar ni. Jadi gunakan platform advanced search, gunalah beberapa keyword macam saya tadi, saya tunjuk, Pak Cik tunjuk, gunakan dua keyword. Dengan menggunakan dua keyword contoh tadi, saya pakai critical success factor dan sustainable manufacturing practice. Dua keyword ini dengan saya kawal dari segi tempoh range masa, sebab saya tak nak jadi terlalu banyak. Tapi kalau macam case saya tadi tak banyak, you boleh besarkan range tahun. Biasanya kita dekat Malaysia ni atau nak artikel jurnal nak 5 tahun terkini, sebab tu saya lock 2016 sampai 2020 ataupun 2017 sampai 2021. Okey, dalam case ni saya dapat jumpakan artikel tu, at least kalau kata artikel tu sesuai dengan apa yang kita nak, kita boleh ambil, baca, view, download dan cite. Kalau kita rasa ini yang another way kan, kita guna advanced search sebab nak kenal pasti jurnal kita ni, kita nak hantar artikel kita kat jurnal mana. Jadi guna kaedah ni, kita tahu artikel ni, check lah nama jurnal dia. Bila dah check nama jurnal, kita tahu dari International Journal of Sustainable Engineering, klik je dekat nama jurnal tu, dia akan pergi kat homepage website dia. Dekat situ nanti you klik dekat bahagian submit paper ataupun submission. Nanti dia suruh register, create an account, ataupun you boleh register by ORCID, dan kemudian you kena fill upkan semua information yang dia perlukan sehingga lengkap, baru boleh submit dan everything. Lepas tu kalau you minat jadi reviewer ke, ataupun nak check, nak track kita punya artikel, semuanya berada dalam Taylor and Francis tu. Semua dalam sistem all in one system tu, dalam Taylor and Francis semua benda kat situ. Nanti nak jadi reviewer pun kat situ, nak hantar artikel pun kat situ.
Okay, jadi sedikit sebanyak. So lepas-lepas ni kita akan kena faham lagi konsep yang lebih kurang sama. Mungkin dekat Springer dia mungkin macam sign direct sikit sebab dia ada journal find tu. Dia panggil journal suggester journal, sorry. Sama dengan Willy pun ada find journal juga. Jadi kita akan go through satu publisher ke satu publisher. Lepas ni saya mohon dan saya menggalakkan semua sahabat-sahabat di sana, kita hantar dekat journal dekat Taylor, hantar dekat Sign Direct, hantar dekat Emerald, Springer dan lain-lain. Sebab kita kena faham. Sebab tu kenapa saya buat video ini, supaya you all faham nak guna. Contohnya nak hantar dekat Taylor, you kena ada reference daripada Taylor juga. You kena cite daripada Taylor. Macam mana aku nak cite kat Taylor? Macam mana cara dia? Ni platform website dia nak bantu anda macam mana nak kenal pasti jurnal yang sesuai, nak dapatkan artikel yang sesuai, nak dapat artikel yang baru tahun 2020 dan bagaimana, dan macam mana nak gunakan advanced search. Okay, kita dah terlalu banyak dan terlalu lama menggunakan Google Search. Sampai satu masanya kita kena explore satu publisher ke satu publisher untuk buat advanced search. Okay, mohon maaf secara ringkas saya sampaikan untuk Taylor and Francis ni. Sebab Taylor and Francis ni kita cuma explore dekat advanced search by citation search dengan article search. Dia tidak ada find of journal. Dan secara kenapa saya pendek je video ni, sebab kita dah biasa dengan, saya yakin you all pun dah familiar dengan gunakan kaedah database. Sebab tu saya cepatkan sikit video ni supaya kita fokus tentang apply pula. Saya tahu lepas ni ramai yang tengah explore dekat Taylor. Mungkin ada yang tak tidur malam pula bila search dapat jumpa banyak artikel. Okay, terima kasih banyak-banyak. Mohon maaf kalau ada kekurangan dan kesilapan dalam menyampaikan sedikit ilmu ni. Semoga ilmu yang sedikit ni dapat memberi manfaat kepada semua. Assalamualaikum dan selamat malam.